murtabak ayam, murtabak daging, rajikan. Ya. Nak rasa murtabak Raja Padu, boleh datang dekat Kedai Kaloi bersebelahan dengan Ong Motor, dekat dengan Muzium Pertanian Jasin. Okey, terima kasih. Okey, waktu perniagaan biasa buka dalam pukul 3.30 macam tu. Sampai pukul 7. Kepada anda yang menonton channel Teh Tarik Kuna Baris, jangan lupa like, komen dan tekanlah button subscribe tu.